satu negara yang memang saya teringin sangat nak visit adalah sebab Jepun salah satu negara yang sangat maju dalam teknologi. Keduanya, Jepun ni sangatlah bersih. Ketiganya, Jepun ni amatlah selamat untuk traveller, untuk turis, dan yang keempatnya, Jepun ni orang dia sangatlah sopan santun. Arigato. Dan convenientnya adalah internet berada di mana-mana. Gonna eat the ice cream on top of the mountain. Okay, 1, 2, 3. Melancong.
になるからやめてくれ